Nah, ya. Dan sambung pula yang berhormat Senator Datuk Husin Awang. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yang berhormat Datuk Seri Yang dipertua Pertama terima kasih Pada Datuk Seri yang dipertua atas ruang Yang Diberikan kepada saya Untuk membahaskan Titah ucapan Seri Paduka Baginda Yang dipertua agung Sempena dengan Pembukaan Parlimen penggal ketiga Pada 18 Mei yang lalu dan Seri dan Pertua, persidangan kita kali ini berlangsung lebih kurang enam bulan. Pentadbiran Kerajaan Persekutuan telah bertukar daripada Pakatan Harapan kepada Perikatan Nasional. Saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan taniah kepada yang amat, yang amat berhormat Tan Sri Mahyuddin Yassin, yang telah dilantik sebagai menteri Malaysia yang ke-8 serta semua barisan kabinet beliau. Semoga barisan pentadbiran baru ini dapat menjalankan tugas yang diamanahkan dengan penuh tanggungjawab. Seperti yang sedia kita maklum, kerajaan PIN ini kerajaan yang tidak sempat berbulan madu. Kerana sebaik saja mengambil alih pentadbiran mereka terus sahaja berhadapan dengan cabaran yang begitu besar iaitulah menangani pandemik akibat penularan wabak COVID-19 yang melanda dunia dan termasuk negara kita. Sekali lagi tahniah kepada Perdana Menteri dan barisan kabinet kerana berjaya mengharungi cabaran awal ini dengan cemerlang. Tidak lupa juga tanya dan terima kasih yang tidak terhingga kepada para wira dan wirawati kita yang terdiri daripada kaki tangan perubatan, anggota-anggota keselamatan, kaki tangan awam, serta semua pihak yang terlibat, yang berada di soft hadapan, frontliners, dalam menangani atau mengawal COVID-19. Marilah kita sama-sama memanjat kesyukuran kepada Allah kerana atas kurniaannya kita mampu mengharungi ujian hebat ini. Walaupun kita belum pulih sepenuhnya, tetapi jika dibanding dengan kebanyakan negara-negara lain yang masih lagi bergelut dengan peningkatan kes jangkitan, maka situasi kita dikira sudah lebih baik bagaimanapun wabak ini masih belum berakhir ngalah penawar ataupun vaksinnya masih belum berjaya dihasilkan justru ia boleh sahaja kembali merebak malah menjadi lebih teruk sekiranya kita leka serta mengabaikan langkah-langkah pencegahan yang telah digariskan oleh pihak yang berwajib Datuk Seri Yang Dipertua, saya meneruskan ucapan saya ini dengan menyebut mengenai dengan sebahagian besar sebahagian sebagai sebuah negara berbilang bangsa, berbilang agama dan berbilang budaya bangsa. Kita bersyukur kerana negara ini senantiasa mendapat limpah nikmat keamanan, dan juga kemakmuran dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Di bawah payungan kepimpinan Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong, simbol raja berdaulat, raja berperlembagaan bagi negara Malaysia. Kita berdoa semoga keamanan dan kemakmuran ini berterusan dan berkekalan selamanya. Saya mohon untuk menarik perhatian Dewan Yang Mulia ini untuk melihat kepada artikel 3 Perlembagaan Malaysia yang meletakkan Islam sebagai agama persekutuan dan kedudukan Seri Paduka Baginda yang dipertuan agung sebagai ketua agama Islam persekutuan dalam konteks masyarakat majmuk. Kita sedia maklum dan sedar bahawa untuk akhir ini, ada perbahasan yang menyentuh kedudukan Islam dalam perlembagaan. Sedangkan status quo Islam sudah diperincikan dengan jelas dan telah diterima oleh semua kaum dan semua agama semasa Suruhanjaya Red 1957 menyediakan draf perlembagaan persekutuan sebelum negara mencapai kemerdekaan selain daripada meletakkan Islam sebagai agama persekutuan semua agama diizinkan untuk diamalkan dengan aman lagi harmoni mengikut kepercayaan masing-masing tanpa ada rasa curiga antara satu sama lain. Pelembagaan persekutuan telah meletakkan fundamental yang kukuh dalam menjamin hak kebebasan beragama dan beramal cara hidup beragama mengikut kepercayaan masing-masing. Masjid, rumah ibadat, agama lain dibenarkan didirikan dalam masyarakat kita. Manakala setiap agama diraihkan perayaan masing-masing dalam aman dan harmoni. Prinsip hormat menghormati antara satu sama lain telah membentuk masyarakat Malaysia yang bersatu. Selama ini negara kita tidak ada rekod rusuhan agama dan kaum rusuhan agama dan rusuhan kaum seperti di negara lain. Biarlah peristiwa hitam 13 Mei 1969 kekal menjadi lipatan sejarah yang tidak perlu dibuka semula buat selama-lamanya. Saya mengambil contoh peristiwa di luar negara untuk dijadikan panduan bersama seperti mana yang berlaku dalam kes Masjid Babri di Ayudhya yang dibina dalam abad ke-16 telah diruntuhkan pada 6 Disember 1992 yang dengan dakwaan bahawa kuil itu bahawa kuil apa ni bahawa kuil Rama Purba berada di tapak yang sama di mana sebelum itu telah tercetus rusuhan agama yang serius dan telah mengorbankan nyawa. Demikian juga dalam kes genosida Muslim di Rohingya mutakhir ini oleh junta tentera Myanmar yang membawa kepada pembunuhan tanpa peri kemanusiaan dan seramai 730,000 etnik Rohingya melarikan diri ke Bangladesh. Mahkamah Keadilan Antarabangsa ICJ pada awal tahun ini telah memutuskan supaya kerajaan Myanmar mengambil tindakan undang tindakan untuk melindungi etnik Rohingya daripada pembunuhan beramai-ramai di mana tindakan tersebut melanggar Konvensyen 1948. Masyarakat Barat, yang ketiganya masyarakat Barat masih lagi alami trauma Islamophobia apabila berhadapan dengan umat Islam dan Islam, peristiwa 11 September dijadikan alasan untuk menakutkan masyarakat antarabangsa terhadap Islam. Propaganda dan provokasi oleh puak anti-Islam senantiasa berusaha untuk mencemarkan imej Islam dan memberi gambaran yang salah berkenaan ajaran Islam juga telah meresap masuk dalam pemikiran masyarakat majmuk di negara ini. Dalam menyelesaikan isu-isu berkait keagamaan, kita perlu banyak mengadakan dialog antara agama dan diskusi ilmiah kerana masyarakat kita telah dibina selama ini dengan kepahaman berasaskan ilmu. Datuk Seri yang dipertua, isu undang-undang Islam perlu diperhalusi dan ditangani dengan cermat oleh pihak berkuasa dan rakyat jelata. Sejauh manakah isu perundangan Islam ini menjadi sensitif dan adakah benar ianya boleh memecah belahkan masyarakat majmuk dalam negara kita? Kepahaman terhadap undang-undang Islam di kalangan umat Islam dan bukan Islam mesti dipertingkatkan melalui pelbagai medium yang dibenarkan oleh undang-undang supaya tidak berlaku salah faham. Kita mengajak semua pihak ketika membaca membicarakan perundangan Islam dan undang undang sivil dalam suasana kesederhanaan dan menghormati tradisi keilmuan bagi mengupas sesuatu ketidakfahaman di kalangan rakyat jelata dengan mudah dan jelas agar penerimaan boleh terjadi dengan baik dan harmoni. Untuk terus memberi penghakiman negatif kepada undang-undang Islam tanpa meneliti dan memahami makasid syariah dan kaedah-kaedahnya adalah tidak adil kepada Islam dan umatnya. Jika Dewan Yang Mulia ini memberi peluang untuk meluluskan undang-undang bagi menaikkan dan melu meluaskan bidang kuasa mahkamah syariah atau menyeragamkan pentadbiran mahkamah syariah seluruh Malaysia seperti konun tanah negara 1965 pada masa hadapan makanya kedudukan mahkamah syariah boleh berdiri sama tinggi dengan mahkamah sivil dan pelaksanaan perintah atau penhakiman dapat dijalankan secara berkesan kepada pesalah di sana kita akan dapat melihat peranan mahkamah syariah dalam memberi keadilan dan mendidik masyarakat. Pertemuan Barat dan Islam dalam negara kita sudah lama berakhir setelah kita mencapai kemerdekaan. Kita berhak untuk menentukan acuan pentadbiran dan perundangan negara selari dengan budaya dan adab resan bangsa Malaysia. Kita tidak terikat untuk berkiblat kepada common law of England dalam membentuk dalam pembentukan dan pengubahan penggubalan undang-undang kita walaupun sistem pentadbiran dan perundangan adalah warisan sistem penjajah sampai masanya untuk kita membina negara bangsa kita dengan acuan kita adat resam agama budaya kita dan nilai-nilai yang baik dari barat Selari dengan pegangan kita Boleh kita adaptasi Dalam sistem keneg Kenegaraan kita itu Telah terbukti Bahawa Pertemuan Barat dan Timur Bukan disebabkan isu agama Tetapi sebaliknya Lebih kepada isu kekuasaan Politik, kekayaan Minyak, propaganda dan juga Pengaruh Semua pihak sedia faham bahawa sumangan Islam dalam membina tamadun manusia dari abad terdahulu sehingga sekarang cukup bermakna. Kerana Islam bukan hanya sekadar agama atau religion, tetapi Islam ialah cara hidup. Islam tidak boleh dikaitkan dengan pahaman keganasan. Mohon Do? mencelah, ya. Mohon mencelah. Okay. Terima kasih YB Datuk Seri. Uh, saya tertarik dengan isu pemerkasaan undang-undang jenayah Islam. Lah, terutamanya di uh, Kelantan, Terengganu dan sekarang di bawah kerajaan Islam adalah uh, Kedah. Lah. Uh, ada yang membuat dakwaan bahawasanya kita banyak fokus kepada pemerkasaan undang-undang jenayah Islam uh, dan tidak fokus kepada yang lain. Seperti tadi isu banjir dibangkitkan oleh uh, YB Doktor uh, Uh, namun begitu mungkin saya ingin bertanya uh, adakah benar ia berlaku begitu di Terengganu sebab kalau kita di Kelantan kita memang bergerak serentak membangun bersama Islam dan sekarang merakyat membangun bersama Islam bukan saja kita memerkasakan uh, undang-undang jenayah dan sebenarnya ambil masa lama sebab lebih 10 tahun kita buat program pemahaman saja uh, dan uh, kita membangunkan juga sistem dari sudut uh, kekeluargaan belia dan lain-lain jadi itu di Kelantan jadi bagaimana pula di Terengganu? Uh, Baik Datuk, sekian terima kasih. Terima kasih kepada Yang Berhormat yang membantu saya untuk memperjelaskan kedudukan di kedua buah negeri ini. Terima kasih. Dalam konteks negara kita sudah tentu kita menolak apa jua bentuk kepahaman keganasan yang bercanggah dengan Islam sebagai agama persekutuan. Majoriti rakyat Muslim dalam negara kita tidak pernah memandang prejudis atau sangkaan jahat kepada saudara agama lain dari kalangan Buddha, Hindu, Kristian dan sebagainya. Sebaliknya Islam tetap memimpin dan membimbing umat Islam untuk menghormati dan menjaga hak-hak bukan Muslim dalam semua lapangan dan institusi masyarakat. Datuk Seri Yang Dipertua, dalam bidang perundangan kita sedia maklum bahawa kita mempunyai dua sistem iaitu mahkamah sivil dan mahkamah syariah di mana masing-masing tertakluk kepada bidang kuasa yang diberikan oleh perlembagaan persekutuan kita dapati bahawa terdapat ketidakharmonian antara bidang kuasa mahkamah sivil dan mahkamah syariah dalam beberapa kes kontroversi seperti hak penjagaan anak di bawah umur, apabila salah seorang memeluk Islam, kita diikat dengan Law Reform Marriage and Divorce Act Ak 1976 bagi perkahwinan sivil dan juga enakmen pentadbiran keluarga Islam negeri-negeri bagi urusan mentadbir hak orang Islam. Mahkamah Persekutuan mutakhir ini dalam kes Indra Gandhi memutuskan antara lain bahawa mahkamah syariah tidak ada kuasa semakan ke atas keputusan dibuat oleh pihak pentadbiran Jabatan Agama Islam Perak. Mahkamah Persekutuan memutuskan urusan mahkamah syariah di bawah bidang kuasa negeri dan tertakluk kepada peruntukan jadual 2 tertakluk kepada peruntukan jadual 2. Kerana itu, kerajaan negeri hendaklah memasukkan bidang kuasa semakan ...dalam enakman masing-masing... Uh, ...dalam enakman masing-masing. Dengan keputusan ini, Mahkamah Sivil... Ma ...masih mempunyai bidang kuasa membatalkan... ...keputusan dalam hak tertentu di luar... ...senarai jadual dua perlembagaan... ...walaupun telah diputuskan oleh Mahkamah Syariah. Keputusan, keputusan ini membuktikan kredibiliti... ...badan kehakiman kita dalam mengharmoni mengharmonikan antara Undang-Undang Sivil dan Undang-Undang Syariah. Kita juga sedar bahawa peranan legislatif termasuk Dewan Negara ini sebagai Dewan Tertinggi, sebagai tempat penggubal Undang-Undang Negara mempunyai obligasi untuk mengkaji dan melawati Undang-Undang bertulis yang telah dikanunkan dari semasa ke semasa dalam penggubalan Undang-Undang kita tidak harus bersikap jumud dan rigid. Kita hendaklah akur dengan perkembangan dan perubahan semasa kerana matlamat akhirnya ialah keadilan ditegakkan. Jika undang-undang sivil sepanjang masa dilihat boleh dikaji dan dipinda menurut keperluan dan tuntutan mendesak dalam institusi ekonomi, pendidikan dan keselamatan yang menghendaki dewan yang mulia membahas dan meluluskan secara pindaan atau sebaliknya sebelum diperkenankan oleh Seri Paduka Baginda yang dipatuhkan agung senantiasa diberi perhatian yang sewajarnya oleh semua pihak. Apakah perhatian sewajarnya dapat diberikan kepada rang undang-undang dia dapat diberikan kepada rang undang-undang untuk menambah baik bidang kuasa Mahkamah Syariah RUU 355 umpamanya, hendaklah dilihat dalam bentuk akademik dan melalui proses perbahasan keilmuan daripada pakar undang-undang sivil dan syariah. Jika terdapat kekurangan dan kelemahan pada RUU tersebut, hendaklah sama-sama kita baiki selari dengan semangat perlembagaan persekutuan. Setiap undang-undang di bermatlamat untuk memberi keadilan dan mendidik anggota masyarakat dan bukannya menghukum semata-mata. Jika dilihat dari sudut menghukum sahaja sekalipun jumlah denda dan hukuman penjara maksimum tetapi tetapi masih gagal mendidik pesalah untuk berubah maka undang-undang itu dilihat gagal mencapai matlamatnya. Oleh kerana itu, kesalahan di bawah jenayah syariah seperti khalwat dan sebagainya tidak boleh dipandang ringan lagi. Nilai denda makam, mak, maksimum RM5,000 atau penjara maksimum 3 tahun atau sebatan 6 rotan tidak lagi relevan dalam konteks hari ini berbanding dengan hukuman di bawah penal code atau lain-lain akta yang sedang berkuat kuasa. Datu Seri yang dipertua. Statistik Jabatan Pendaftaran Negara tahun 2007 mencatatkan sebanyak 16100 pendaftaran anak luar nikah berbangsa Melayu meningkat sebanyak 16541 pada tahun 2008 dan 17303 pada tahun 2009 manakala statistik kes pembuangan bayi yang dilaporkan oleh PDRM menunjukkan 396 kes dicatatkan dari tahun 2003 hingga 2010 puncanya bermula daripada khalwat dan akhirnya membawa kepada penzinaan fakta ini cukup serius untuk kita pertimbangkan kelonggaran peruntukan undang-undang sedia ada dalam seksyen 375 kanun keseksaan yang mengiktiraf jenayah rogol apabila pasangan yang cukup umur melakukan hubungan seks secara paksaan dan di luar kemahuan pasangannya. Jika sebaliknya, tidak dianggap rogol. Seksyen 376 terpakai kepada semua, ter, kepada semua termasuk orang Islam. Manakala dari kacamata enakmen jenayah syariah negeri-negeri, sekalipun ada persetujuan dan kemahuan daripada perempuan bukan isteri, yang pasangan yang bukan isteri, perbuatan zina sudah berlaku sebagaimana Seksyen 25 Enakmen Jenayah Syariah Selangor 1995. Pertubuhan luar nikah boleh membawa hukuman denda RM5,000 atau penjara tidak melebihi tiga tahun atau sebatan tidak melebihi enam rotan. Ini bermakna bagi orang Islam, kesalahan zina tidak boleh disabitkan di bawah kanun keseksaan, melainkan ada elemen rogol hanya disabitkan zina jika didakwa di bawah enakmen jenayah syariat sahaja. Ada perbezaan undang-undang kepada kesalahan yang sama dari perspektif kanun kesesaan dan enakmen jenayah syariat. Keadaan ini mesti diperbetulkan kerana punca peningkatan kes anak luar nikah dan pembuangan bayi adalah zina. Kita mengharapkan satu kajian untuk mengharmonikan undang-undang sivil -undang dan syariah untuk menghalang salah laku jenayah dalam masyarakat terus berkembang. Walaupun kuasa maaf, Datuk Seri yang dipertua dalam kes melibatkan kemalangan berpunca daripada minuman arak yang mengakibatkan mabuk kepada pemandu dan seterusnya kematian kepada mangsa kemalangan. Statistik telah menunjukkan pertambahan kadar kemalangan tersebut. Desakan untuk dipinda undang-undang sedia ada oleh masyarakat dilihat kencang. Dan tadi dijawab oleh menteri akan dibentangkan undang-undang pindaan undang-undang ini di dalam sidang parlimen kali ini. Isu mabuk dilihat sensitif apabila menyentuh perasaan golongan tertentu dalam masyarakat kita. Persoalan kaum dan agama menjadi tajuk perdebatan. Bagaimana kita melihat isu ini dalam konteks perundangan semasa sampai masanya kita memberi perhatian juga kepada keluarga mangsa kemalangan dengan memasukkan elemen pembayaran pampasan atau dinamakan dalam istilah syarik sebagai bayaran diat akibat kehilangan orang tersayang yang merupakan pencari utama rezeki keluarga konsep ini selari dengan prinsip keadilan Islam tuan yang terpetua Datuk sri yang terpetua seterusnya saya menyentuh sedikit mengenai dengan pelaksanaan uh, tindakan perpaduan negara saya menyokong titah yang duli uh, Dulian Maha Mulia yang di-Pertuan Agong dalam mengukuhkan perpaduan rakyat melalui pelaksanaan pelan tindakan perpaduan negara. Langkah ini diharap dapat menjamin kestabilan dan keamanan, keamanan negara jika dihayati dan diamalkan sepenuhnya, insyaAllah. Perpaduan sudah tentu terjalin berasaskan ikatan yang kukuh di antara kepelbagaian bangsa yang wujud. Malah kepelbagaian ini juga merupakan sunnatullah untuk kebaikan manusia sejagat. Agama Islam turut mengiktiraf maruah dan martabat semua manusia supaya kita bertaaruf ataupun supaya kita senantiasa berinteraksi dan saling memelihara hak di antara satu sama lain sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa unta wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila li ta'arafu Wahai umat manusia sesungguhnya kami telah menciptakan kamu dari kalangan lelaki dan perempuan dan kami telah menjadikan kamu berbagai bangsa dan bersuku puak supaya kamu berkenal-kenalan, beramah mesra di antara satu dengan yang lain. Negara kita mempunyai kepelbagaian kaum, bangsa dan agama yang sewajarnya tidak dijadikan alasan untuk berpecah belah. Betapa sempurnanya Islam. Perkara-perkara yang menyentuh sensitiviti seperti menghina, mencela dan menceroboh dilarang sekeras-kerasnya agar perpecahan dan pergaduhan mampu dicegah. Sebaga seperti mana permana Allah subhanahu wa ta'ala dalam surah Al-An'am ayat 108 وَلَا تَسُبُّ الَّذِينَ يَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ فَيَسُبُّ اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمِ Janganlah kamu cerca ataupun mencaci benda-benda yang mereka sembah yang lain dari Allah kerana mereka kelak akan mencercah Allah secara melampau batas dengan ke ketiadaan pengetahuan. Tentu Sri yang dipertua, menyentuh soal perpaduan, saya menzahirkan sedikit kekecewaan apabila sesetengah individu memperalatkan tulisan jawi sebagai alat politik sehinggakan tercetusnya pelbagai polemik yang tidak sewajarnya timbul. Malah setengah individu mendakwa dengan mempelajari tulisan jawi, ia adalah jalan untuk mengislamkan kaum mereka semata-mata. Perkara tersebut adalah satu persangka yang langsung tidak munasabah. Datuk Seri Yang Pertua, seni khat jawi merupakan tulisan yang telah lama wujud dalam manuskrip ketamadun Melayu di gugusan Kepulauan Melayu sekitar abad ke-10 Mesir bersamaan dengan tiga hijrah. Jelas sekali tulisan ini juga sebahagian daripada sejarah negara kita. Oleh itu saya harap kerajaan baru saya harap kerajaan baru pada hari ini terutama melalui Menteri Perpaduan dan Menteri Pendidikan dapat mengukuhkan lagi perpaduan rakyat Malaysia melalui tulisan Jawi. Selain itu, saya juga berhasrat Agar tulisan Jawi dijadikan sebagai ag agen perpaduan kaum, perkara ini termasuk menjadikan mempelajari tulisan Jawi sebagai warisan bahasa yang perlu diperluas bagi uh, yang diperluaskan lagi, bukan sahaja kepada bangsa Melayu, tapi juga ke, bukan Melayu seperti kaum Cina, India dan sebagainya. Malah semua rakyat perlu bekerjasama dalam memertabatkan seni ini dan tidak menentangnya sama sekali bagi mengekalkan keharmonian kaum di negara kita. Tuan Yang Dipertua, kita sepatutnya bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana rakyat di negara ini dapat hidup dengan sejahtera dan harmoni atas kesedaran bahawa perpaduan membawa kekuatan dan kejayaan. Sebaliknya, perselisihan membawa kepada permusuhan yang mengakibatkan kehancuran negara. Oleh itu, kepelbagaian kaum, bangsa dan agama merupakan suatu kekuatan yang seharusnya kita bersama-sama pastikan agar ia kekal terpelihara dalam apa jua keadaan. Datuk Seri Yang Dipertua, saya mohon menyokong. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih yang berhormat senyata Datuk Usin Awang.